Assalamualaikum, saya Farid Akmal. Saya ingin menyatakan bahawa saya akan mempunyai channel baru. Saya dah punya dah channel baru. So saya nak minta korang tolong like ya. Like pula. Subscribe channel baru ni. Sebab dalam channel tu ada content-content yang mungkin korang suka. Contohnya gaming, Q&A and apa bagai lah akan ada dalam video tu. So please like, subscribe and goodbye.